Alright, kalau kita nak cerita balik pasal new norm norma baru ni, kita sebenarnya kena terima seadanya. Tapi kalau sebagai seorang artis tu nak depend kepada crowd juga kan, saya rasa kita kena cuba dengan tak ada orang kat depan. So vibe dia saya rasa lain. Walaupun kita kena minimalis kita kena reduce macam-macam kena reduce, tapi saya rasa dengan idea dan ilham yang diberi tu, saya rasa kita tetap kena buat yang best lah semua untuk semua peserta. Kan? Abang juga adalah penulis sendiri. So mungkin sebabkan penulis lagu dan penulis sendiri lagu itu cerita sebenarnya. Jangankan nanti aku kasi itu pasal kita nak tengok drama di atas pentas nanti. Okay, dari segi konsep and content, saya rasa saya tak nak cerita banyak. Sebab lagi tinggal beberapa hari je saya nak simpan bagi semua orang biar surprise lah. Kan? Tak nak. Exposure pun tak baik. Okay. Saya letakkan Aina Abdul. Power lah dia.